So, kelas cikgu adalah kelas chemistry. So, malam ni uh, cikgu punya planning adalah untuk cikgu ajar uh, pada hari Sabtu hari tu cikgu ajar tajuknya adalah calculation, pengiraan mol yang yang mana topik pengiraan tu dia masuk di dalam lima topik dalam chemistry. So cikgu punya advice kepada pelajar-pelajar ataupun kamu kalau kamu adalah pelajar yang mungkin gagal dalam chemistry ataupun markah kamu mungkin berada di atas pagar, cikgu punya advice adalah untuk kamu fokus bahagian calculation dahulu. Bahagian calculation yang cikgu dah uh, berikan tips hari tu ada dua formula yang penting. Pada hari Sabtu hari tu Okey. So untuk hari ini topik yang cikgu plan untuk sentuh tajuknya adalah kadar tindak balas. Kadar tindak balas ataupun dalam bahasa Inggeris dia adalah rate of reaction. Okey, rate of reaction. Okey, ini adalah topik form 4. For, form 4 for bab Bab berapa ni? Tujuh. Okay. Four, bab tujuh. Okey, form 4 bab 7. so sebab tu tanya tadi se siapa yang student form 4 yang mungkin uh, berada dekat bab 5 ataupun bab 3 maksudnya topik ni tak masuk lagi lah di dalam kamu punya syllabus dekat sekolah. Tapi nanti kamu akan jumpa juga topik ni. Okey, so sebab apa cikgu pilih topik ni? Sebab bagi cikgu topik ni dia ada dua perkara yang penting. So dia ada dua perkara yang penting. Yang pertama adalah uh, yang pertama adalah uh, bahagian yang melibatkan calculation. Okey, bahagian yang melibatkan calculation dan bahagian yang kedua adalah bahagian yang sangat gila famous dekat paper 2 bahagian essay. Bahagian essay maksudnya dia berada dekat section B ataupun section C. Okay. So untuk hari ni Cikgu nak sentuh yang mana dulu Cikgu sentuh bahagian yang Cikgu rasa cikgu nak sentuh bahagian essay Bahagian essay Sekejap lagi bila soalan Cikgu boleh sentuh sikit uh, Bahagian yang calculation Boleh eh Rate of reaction ada calculation tak Dia ada calculation So calculation dia ada dua bahagian Yang pertama kita nak mengira Kadar tindak balas Dan yang kedua adalah uh, Soalan yang calculation yang standard je dalam kimia yang kita menggunakan teknik u. Teknik u untuk mengira. Okey, so tajuk hari ini adalah kadar tindak balas eh. Okey, kadar tindak balas. So sebelum Cikgu betul-betul mulakan, boleh tak bantu Cikgu untuk share link kelas malam ni bersama dengan kamu punya kawan kelas kamu? Ha, tak payah share dengan seluruh sekolah, share dengan kawan kelas kamu sahaja bagi tahu kat dia topik yang kita akan belajar malam ni adalah rate of reaction kalau kamu belajar dalam bahasa Inggeris, kalau kamu belajar dalam bahasa Melayu tajuk dia adalah kadar tindak balas bab 7 form 4. Bab 7 form 4 eh. Form 4 tak banyak sangat cikgu rasa dia punya topik dia. Dia ada 8 topik tapi dalam 8 topik tu bab 1 tak masuk dalam exam. Bab 2, bab 3, bab 4, bab 5 empat bab yang pertama ni 2, 3, 4, 5 yang ini selalunya soalan dia suka combine. Satu soalan dia ambil bab ni, bab ni, bab ni combine. Soalan berikutnya dia combine lagi. 2, 3, 4, 5. Dua ni kita belajar tentang atom, ion dengan molekul. And then yang bab tiga kita belajar tentang pengiraan, pengiraan mol dan juga pengiraan formula empirik. Lepas tu jadual berkala unsur, lepas tu ikatan kimia, lepas tu bila bab enam adalah asid base lah. Asid base garam yang panjang. Ha, cikgu berada dekat bab tujuh eh. Bab tujuh adalah kadar tindak balas dan last kali bab yang ke lapan adalah bab yang ramai orang tak suka. Alloy, kaca, bahan seramik dan juga satu lagi adalah apa? Hmm, bahan komposit uh, dan juga seramik cikgu dah combine kan bahan komposit dan juga seramik okey sekejap dah settle ah uh, cikgu punya cik. okey ah uh, ni ni baru betul okey okey so cikgu rasa untuk kadar tindak balas ni boleh tak cikgu nak tulis dulu cikgu tak nak explain apa-apa dulu sekejap lagi kamu follow cikgu boleh tak? Bagi masa cikgu 2-3 minit, cikgu nak tulis dulu dia punya rangka dia. Bagi sesiapa yang first time, cikgu nak advise dekat kamu ataupun bertime-time pun. Ataupun sebelum ni kalau kamu tak buat, cikgu nak advise kamu untuk buat step ni. Bila belajar, kamu wajib menulis. Wajib tau. Dia tak boleh tengok macam tengok wayang. Ha, ada ketika yang kalau cikgu kata letak pensel lah. Ha, bila cikgu kata letak pensel, letak pen tu maksudnya yang itu tak boleh buat apa-apa. Kamu kena fokus dekat cikgu. Kamu kena dengar cikgu punya penerangan cikgu. Yang paling penting adalah cikgu punya mulut cikgu. Ha, dia, dia bukannya sekadar uh, audio tau. Dia kamu kena tengok cikgu tunjuk benda ni, benda ni, benda ni baru kamu akan cepat faham. Okey. Tapi selepas daripada kamu dengar tu, proses yang tulis salin tu dia sangat gila penting. Tulis note. Sebab tu cikgu suka suruh kamu tulis dulu. Okay. So tulis dulu eh. Beberapa minit sekejap lagi cikgu explain. Okay. Okay. So cikgu explain eh. Boleh cikgu explain dalam bab ni apa benda yang ada di dalam kadar tindak balas. Alright. So dalam kadar tindak balas apa yang kita nak belajar adalah fokus kat tangan cikgu ni eh. Cikgu bagi satu contoh A campur B. Kalau sebelum ni dalam bab-bab yang sebelum ni kita akan belajar bila A campur B kita nak tahu hasilnya adalah apa. Cikgu bagi contoh, katakanlah hasilnya adalah C campur D. Ni contoh eh. Contoh A bertindak balas dengan B dia akan menghasilkan C dan juga D. Alright, konsep yang pertama yang kita nak kena faham di dalam kadar tindak balas adalah benda yang berada di sebelah kiri cikgu, kita namakan dia sebagai bahan tindak balas ataupun dalam bahasa Inggeris adalah reactant. Jadi dalam kes ni, bahan tindak balas reactant ada berapa jenis kelas? Cuba komen kat cikgu. Bahan tindak balas ataupun reactant dia berada di sebelah kiri dia ada berapa jenis? Ada berapa jenis? Ha, ada dua jenis sebenarnya. Kita ada A, kita ada B. Bahan kita ada dua. Sementara bila A dan B bertindak balas dia akan menghasilkan C dan D. C dan D ni kita namakan sebagai hasil ataupun produk. Jadi produk yang terhasil ini ada dua juga C dan juga D. Alright now, apa yang kita nak belajar di dalam topik kadar tindak balas adalah kita nak tahu bila A bertindak balas dengan B. A bertindak balas dengan B, kita nak tahu sebenarnya tindak balas ni adalah tindak balas yang cepat ke lambat. Ha, itu yang kita nak tahu. Okay, kita nak tahu tindak balas kita cepat atau lambat cepat atau lambat. Jadi bila kita bercakap cepat ataupun lambat, maksud dia adalah kita nak kena ukur ataupun kita nak kena kira A bertindak balas dengan B ni, kita nak kena kira apa kelas. Kalau kita lah nak tunggu kawan kita, nak tunggu kawan kita nak tahu dia datang cepat ke dia datang lambat. Kita nak kena tengok apa? Kita nak kena tengok Yes, Aisyah, Phase Phase Haziq, Dila, kita nak kena tengok masa. Jadi dalam kes yang dekat sini, untuk kita nak tahu kadar tindak balas, saya letak kat sini, kadar tindak balas sebagai KTB. Eh. Untuk kita tahu kadar tindak balas, kita nak kena ukur masa dan dekat sini cikgu lukis yang ini adalah jam randik. Jadi andai kata soalan kadar tindak balas ni berada di dalam soalan amali ataupun uh, section C paper 2 Maksudnya dalam eksperimen tu dia mestilah ada jam randik. So kita nak tahu A dengan B bertindak balas dia menghasilkan benda Allah ni cepat ataupun lambat kita nak kena ukur dia punya masa lah kat sini. Okey. Jadi dalam topik ni keseluruhan topik uh, kadar tindak balas ni kamu akan belajar macam mana cara untuk kita nak tahu tindak balas ni cepat ataupun lambat. Ataupun dengan erti kata lain bila kita ukur dia punya masa, kita nak kira pula dia punya kadar tindak balas dia tu berapa. Ha. So cikgu tulis kat sini kadar tindak balas sama ada tinggi ataupun rendah. Bila kita bercakap tentang kadar tindak balas yang tinggi membawa maksud tindak balas tu sebenarnya cepat bila kita cakap kadar tindak balas adalah rendah membawa maksud tindak balas kita adalah lambat. Okey, kesilapan ramai student adalah bila dia cakap kadar tindak balas dia suka cakap macam ni. Kadar tindak balas cepat. Yang itu salah. Okey, terms yang betul adalah bila kita nak guna perkataan kadar tindak balas, kita kena guna dia punya terma dia adalah tinggi ataupun rendah. Bila kita nak bercakap dalam terms masa, masa kita kena cakap dalam terma yang cepat ataupun lambat. Okay. So, bila kita nak kira kadar tindak balas adalah pengiraan dekat sana. Sebab tu tadi ada yang tanya cikgu, cikgu dalam kadar tindak balas ni sebenarnya ada tak soalan pengiraan? Jadi jawapan dia adalah kat sebelah sana macam soalan akan bagi dekat kita nanti A campur dengan B menghasilkan C dan D. Dia akan bagi beberapa data nanti cikgu explain. So daripada data yang diberi tu soalan akan tanya dekat kita berapakah kadar tindak balas untuk tindak balas ini. Jadi dia ada Uh, apa dia dia jenis-jenis pengiraan dia cikgu akan explain sebelah sana okey yang kedua ni topik yang pertama eh topik yang pertama cikgu tulis dia adalah basic lah basic kita nak faham kadar tindak balas tu apa dan juga kita nak belajar kira kira kadar tindak balas okey subtopik yang kedua adalah kita nak kena Tahu apakah faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas contoh cikgu ambil eh benda A campur dengan B katakanlah dia menghasilkan C dan D dalam masa 5 saat contoh 5 saat je dah selesai dah tindak balas tu ha, bila dalam 5 saat dah selesai dah tindak balas tu kita akan cakap bahawa tindak balas kita ni adalah tindak balas yang cepat ataupun kadar tindak balas dia yang tinggi. Jadi subtopik yang seterusnya kita akan belajar adalah kita nak tahu apakah faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas. Ha, saya tulis kat sini ya, faktor yang mempengaruhi yang mempengaruhi kadar tindak balas. Ada lima faktor kat sini yang kamu akan belajar. Daripada lima faktor ni dekat sinilah kamu akan berjumpa dengan soalan esei. Okey, soalan esei dekat sini banyaknya dekat faktor. Yang ketiga, dia tak banyak pun subtopik dia. Cikgu pecahkan jadi tak banyak eh. 1 2 3. Yang ketiga adalah kamu akan belajar tentang graf. Graf untuk kadar tindak balas. So secara pendeknya kadar tindak balas sebenarnya dia ada tiga je. Belajar kira apakah faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas. Lepas tu kita explain. Oh kalau kita cakap kadar tindak balas uh, tinggi. Maksudnya tindak balas tu cepat. Uh, jadi kita nak explain kenapa uh, tindak balas tu cepat. Uh, dia ada ayat-ayat dia panjang lah nak kena relate kat sini. Lepas tu kita kena lukis graf. Lukis graf untuk apa? Selalunya soalan suruh lukis graf untuk bahan dan juga hasil. Cikgu bagi satu contoh dekat sini sebelum cikgu pergi bahagian esei. Eh. Okay. Cikgu bagi satu contoh dekat sini kelas. Katakanlah cikgu ada. Okay, dengan elok-elok tau. Okay. Katakanlah cikgu ada A dan B. A ini adalah contoh uh, contohlah eh, serbuk zinc serbuk zinc ni cikgu ada 10 gram. Okey, 10 gram dah awal-awal. Okey, serbuk zinc ni cikgu nak tindak balaskan dia dengan benda alah B ni. Okey, soalan cikgu, waktu awal zinc ni dia ada 10 gram, 10 gram. Selepas zinc bertindak balas dengan B, agak-agak zinc ni dia punya serbuk dia semakin banyak ke semakin sikit? Kalau waktu awal, faham tak soalan cikgu? Waktu awal dia ada 10 gram. Selepas tindak balas, cikgu tulis ni eh. Selepas tindak balas, agak-agak berapa gram yang ada? Ah, ha, dia jadi semakin banyak ke semakin sikit? Selepas tindak balas, tiba-tiba zinc jadi 15. Atau semakin apa? dia akan jadi semakin Ryan, Hafi, Akila, Kavia, Dia, Lydia dia jadi semakin sikit lah. Mula-mula 5 gram. Selepas zinc ni dah pergi bertindak balas dengan benda Allah ni maksudnya zinc daripada 10 gram mungkin dah jadi 4 gram. Sebab apa sikit cikgu? Bayangkan macam kita masak nasi eh. Kita ada beras. Sebelum masak nasi kan, kita ada beras, Selepas kita masak nasi, dia akan menghasilkan nasi. Sebelum tindak balas, beras. Selepas tindak balas, nasi. Soalan cikgu adalah awal-awal beras kita ada 10 gram. Selepas kita dah masak nasi, kita ambil cedok dua, dua, apa, dua cawan. Kita punya beras kita dah tinggal berapa? Tinggal sikitlah. Sebab itulah asyik nak kena pergi beli beras je kalau makan banyak. Boleh faham eh konsep dia? Jadi konsep yang pertama yang kamu nak kena ingat adalah ataupun nak kena faham adalah bahan tindak balas selepas tindak balas bahan tindak balas ni dia akan jadi semakin ber berkurang. Cikgu tulislah kat sini berkurang. Sementara untuk hasil tindak balas kat sini okey. Ha, bayangkan beras sana nasi sini. Awal-awal nasi tak ada, kosong. Selepas dah masak ataupun selepas tindak balas dah berlaku kat sana, nasi pun terhasil daripada tak ada tadi, tiba-tiba adalah 200 gram kat sini. Boleh faham eh konsep beras dan juga nasi? Boleh faham? Ha, apa yang cikgu nak cakap kat sini cikgu nak cakap hasil tindak balas selepas sesuatu tindak balas berlaku hasil tindak balas dia akan bertambah jadi dalam soalan andai kata ada soalan graf yang diberikan dekat kamu tak kisahlah graf ni graf apa cikgu bagi contoh ini adalah Cikgu bagi contoh yang simple dulu eh. Ini graf nasi. graf untuk nasi. Nasi tu maksud dia hasil tindak balas lah produk. Produk eh. Katalah dekat sini adalah G same. G same dalam gram. Dekat sini adalah masa. Masa dalam saat. Okey. Awal-awal nasi kita tak ada. Kosong kat sini lah. Selepas tindak balas berlaku, nasi semakin banyak, semakin banyak, semakin banyak, semakin banyak sampailah dia jadi macam ni je. Sebab apa? Sebab bahan tindak balas kat sana beras dah habis. Ha, dia jadilah kat sini je. Stagnan je. Jadi bila nak lukis graf untuk hasil tindak balas, graf itu mestilah graf yang cikgu panggil graf ni graf yang naik bukit. Ini untuk hasil. Okey, sementara kalau soalan tanya dekat kita, graf untuk bahan tindak balas, cikgu bagi contoh. Okey, kat sini eh. Graf untuk ni eh, bahan tindak balas ni tadi. Ha, tak kisahlah dekat sini, katalah cikgu letak sini sama eh, jisim dalam gram. Dekat sini adalah masa dalam saat. So bentuk graf yang kita akan lukis adalah mula-mula banyak. Lama-lama dia akan sikit macam tu. So graf yang macam ni cikgu akan cakap graf ini adalah graf turun bukit. Ini graf untuk apa? Ini graf untuk bahan tindak balas. Bahan tindak balas. Bahan tindak balas duduk sebelah kiri. Boleh eh? konsep yang pertama dahulu. Bahan tindak balas semakin sikit, hasil tindak balas semakin banyak. Okey. Boleh cikgu bagi satu minit untuk kamu tulis mana yang penting. Mana yang penting, cikgu nak kamu tulis bahagian graf. Ini penting. Okey, cikgu kotakkan eh. Ha, lukis graf. Ini graf untuk bahan tindak balas macam ni graf untuk hasil tindak balas macam ni. Satu graf naik bukit, satu graf turun bukit. Okey, bahagian yang penting lagi adalah dari segi terma yang dekat sini. Kadar tindak balas Kalau kita nak cakap tindak balas. Kalau cikgu kata tindak balas saja, tak ada perkataan kadar. Jadi terma dia adalah cepat ataupun lambat. Tindak balas tu kita relatekan dengan masa. Tapi kalau kita kata kadar tindak balas tinggi ataupun rendah. Kesilapan ramai student adalah macam ni. Kadang-kadang kamu dah faham dah tak kamu baca buku. Tapi bila kamu jawab, kamu tersalah sikit-sikit je. Contoh kamu cakap macam ni. Tindak balas rendah. Betul ke salah? Tindak balas rendah, betul ke salah? tindak balas rendah. Ah, salah sebenarnya. Sebab bila nak cakap tindak balas, kamu kena cakap tindak balas lambat atau cepat. Tapi bila kamu cakap tentang kada tindak balas, ada perkataan kada. Kada tindak balas. Okey. Dia punya terms dia adalah tinggi atau rendah. Okey, cikgu bagi contoh. Katakanlah cikgu buat, cikgu ambil kertas, cikgu bakar. Bakar kertas tu. So bila cikgu buka api, uh, buka api, letak kertas, terus terbakar. Jadi cikgu akan cakap cikgu punya proses ataupun tindak balas pembakaran tu dia mempunyai kadar tindak balas yang cepat. Betul ke salah? kadar tindak balas yang cepat betul ke salah kadar tindak balas yang cepat rate of reaction rate of reaction tu kadar tindak balas dia cepat ah ha, salah sebab sepatutnya kadar tindak balas cikgu kena cakap tinggi higher highest rate of reaction because the reaction is faster Ataupun dalam bahasa Melayu dia kadar tindak balas tinggi. Sebab apa? Sebab masa yang diambil tu adalah cepat. Itu terms dia. Boleh eh? Okay. Tadi cikgu ada terbaca komen dia kata kenapa turun bukit cikgu. Graf untuk bahan tindak balas ni. Kenapa turun bukit? Kamu bayangkan beras eh. Kamu bayangkan macam mana eh, cikgu nak lukis beras ni. Kamu bayangkan ah, ha, cik, ni katalah beras. Beras jati. Ada 10 gram. Bila kita dah masak beras ni. Masak ha, masak nasi lah. Masak kan. Masak jadi nasi. Ha, nasi ni nasi lah. Nasi makan. Okay. Katakanlah cikgu ambil beras ni. Cikgu masak. Daripada 10 gram ni, cikgu ambil, cikgu masak uh, esok raya kan. Cikgu masak 8 gram lah. Ha. Berapa yang tinggal? Baki tinggal berapa? Ada 10 gram. Esok raya haji. <laughs> 8 gram ni berapa ni je. Raya haji. Masak 8 gram. Baki tinggal berapa? Tinggal 2 gram ke 200 gram? Daripada 10 tolak 8 lah kan. Baki jadi tinggal 2 gram je. Jadi kalau kita tengok dekat sini. Ini beras tadi kita analogikan dia sebagai bahan tindak balas. Ataupun dalam bahasa Inggeris adalah reactant. Bahan tindak balas. Selepas dia bertindak balas dengan sesuatu. Dia akan tinggal sikit. Bila dia tinggal sikit. Bila kita nak lukis graf. Graf yang kita lukis tu adalah graf yang turun bukit boleh faham sampai situ. Banyak betul nak Okey, boleh faham sampai situ. Cikgu tajuk ni kerap keluar ke dalam SPM? Ah kerap keluar dalam SPM. Cikgu nak tunjuk soalan tapi sekejap eh. Cikgu punya iPad tadi dia menjadi macam slow. Dah okey ke eh? Sekejap eh. Ah cikgu rasa dah okey kot. Cikgu punya iPad tadi dia macam dia macam hang sekejap. Okay. So cikgu, cikgu share screen sekejap untuk cikgu tunjukkan pattern soalan dekat kamu. Okay. Cikgu tunjukkan pattern soalan dekat kamu. Okay. Ini dia punya subtopik. Kejap lagi cikgu pergi kat whiteboard semula. Ha, ini yang cikgu cakap tadi. So ini yang pertama. Ini yang kedua. Okay, ini yang ketiga. Ha, so nanti bila nak explain, contoh dia kalau kita kata kadar tindak balas dalam sesuatu tindak balas tu tinggi. Maksud dia apa? Maksudnya tindak balas kita tu cepat. So kenapa dia cepat? Soalan suka tanya. Kenapa eh, dia cepat? Cuba explain. Ha, bila kita nak explain nanti, kita kena explain berdasarkan teori pelanggaran. Ha, jadi basic ada tiga perkara. Okay, tiga perkara. Okay, so cikgu bagi contoh soalan eh. Ha, ini soalan-soalan. Soalan-soalan yang selalu ditanyalah di dalam exam. Ha, ini contoh soalan calculation. Ha, dia macam ni. Dia bagi graf. Okay, contoh eh. Bila dia bagi graf yang... Kejap eh, cikgu tak nak tengok graf yang tu. Okay, cikgu tunjuk graf yang macam ni. Kita ada empat jenis graf. Ada graf yang dia bagi tu graf yang merepek lah, yang tak berkaitan. Soalan cikgu, graf yang B ni, dia adalah graf untuk bahan tindak balas ke hasil tindak balas? Yang B. Bah, oh tak boleh tak boleh yang ni pun merepek sorry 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 bukan B sebab Okey, bukan B eh sebab dia punya bentuk dia macam ni, tidak eh. Yang D, soalan cikgu yang D. Okey, so graf yang D, kalau kamu tengok graf yang D adalah graf yang macam ni. Dia adalah graf untuk bahan tindak balas ke hasil tindak balas. Ha. So ini graf naik bukit. So graf naik bukit adalah graf untuk hasil tindak balas disebabkan oleh kita faham tadi hasil tindak balas bila masa semakin bertambah hasil kita semakin banyak semakin banyak semakin banyak semakin banyak semakin banyak sehinggalah dia stagnan. Maksudnya dia malar. Malar tu sebab bahan kita dah habis lah. Ha, jadi sebab tu dia dah tak naik, dah macam tu je. Ha, ini bentuk ni tidak eh ini ni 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 semua tak eh tak berkaitan. Ha, ini contoh soalan. Ha, inilah ni contoh graf hasil tindak balas. Okay. Kita tengok soalan. soalan. Ha, ini contoh soalan paper tu. Essay yang cikgu nak go through hari ni. Banyak ni. Eh? Daripada, daripada sini. Trial Johor soalan nombor 10. Uh, total kat sini 16 markah. Uh, Tengok eh soalan suka bagi. Ha, dia bagilah kat kita. Eksperimen 1, 2, 3. Dia bagi suhu. Suhu. Dia bagi masa. Okay. Soalan cikgu. Kita fokuskan dekat masa dulu. Masa yang diambil untuk mengumpul 30 cm3 gas yang terbebas. Kita ada tiga eksperimen, eksperimen 1, eksperimen 2, eksperimen 3. Eksperimen 1 20 saat. Eksperimen dua, dua belas saat. Eksperimen tiga, sepuluh saat. Soalan cikgu, eksperimen mana yang kadar tindak balas dia tinggi? Cuba komen, eksperimen mana yang kadar tindak balas dia tinggi? Eksperimen tiga. Sebab apa? Sebab yang ini dia paling cepat. Jadi bila paling cepat, yang inilah kadar tindak balas dia paling tinggi soalan yang famous adalah soalan suku tanya soalan bernilai 10 markah dia akan tanya ni kenapa eh yang ini dia dia paling tinggi kadar tindak balas dia ataupun tindak balas dia cepat kenapa cuba explain ha, bila nak explain kat sini lah ni 10 markah dia suruh nampak untuk setiap kes nyatakan faktor yang mempengaruhi dan terangkan Ha, soalan terangkan perbezaan kadar tindak balas tu bernilai 10 markah. So yang ini yang kita nak fokus untuk malam ni. Okey, cikgu hilangkan yang ni dulu, cikgu bagi masa sekejap untuk kamu tulis-tulis kat sini. Lepas tu cikgu terus nak pergi bahagian yang esei eh malam ni. Okey, boleh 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 ikut setakat sekarang? Teacher can you translate to English letter? Boleh boleh boleh. No problem. Nanti bagi sesiapa yang berada di dalam seleko akhir, dalam seleko akhir tu memang kita akan ada grup yang khusus eh, untuk pelajar bahasa Inggeris. Nama grup tu adalah Delta. Kalau macam last year, kita ada berapa eh, grup? Cikgu rasa ada lima grup dalam seleko akhir. Alpha, Bravo, Delta. Lepas tu kita ada grup teras. Ah, uh, bukan lima, kita ada enam kita ada grup uh, Texan kot teras Texan lepas tu kita ada grup uh, asrama pelajar asrama yang sains tulen kita ada grup pelajar asrama untuk uh, teras Ha, untuk teras. Okey, itu dalam selekoh akhir eh. Kamu akan dipecahkan dalam grup. Tapi kalau kamu berada sekarang dalam uh, online tuition class, kamu boleh pilih grup berdasarkan weekend ataupun weekdays lah dalam kelas tu cikgu akan pergi kepada kedua-dua kedua-dua apa kedua-dua bahasa lah macam lebih kurang macam nilah cikgu akan translate dekat kamu cuma beza dia adalah dalam online tuition class ataupun OTC tu kamu ada banyak session kalau kamu ambil uh, chemistry sebagai contoh kan kamu akan uh, kamu wajib kita cakap wajiblah berada kalau kamu nak tengok impact kepada result kamu tu kamu wajib bila kamu ambil chemistry kamu akan dapat kelas live okay kamu akan ada kelas prep kelas prep tu selalunya cikgu Shah ataupun cikgu Lukman dia akan buat soalan lah Okey lepas tu kamu akan ada kelas andai kata kamu berada package elite kamu ada kelas group coaching Group coaching And then yang keempat uh, Kamu akan ada sesi latih tubi Ataupun uh, seminar asas Dengan cikgu lah So dia ada jadual-jadual dia Okay So dia ada empat lah Empat benda Dan empat-empat benda ni Kamu boleh tengok uh, playback Banyak kali pun tak ada masalah Okay So cikgu nak explain Dekat bahagian AC eh Cikgu nak pergi AC dulu Sebab calculation yang tadi tu Mungkin ada yang risau Tentang calculation kan Calculation tu kejap lagi kita go through soalan cikgu terus cakap. Dia tak susah sangat pun. Dia cepat je untuk kita capture. Okay. Cikgu nak pergi bahagian essay. Sebab ramainya tak boleh score dekat essay. Essay 20 markah. Dia tak susah eh. Tapi uh, untuk nak faham part ni cikgu nak minta untuk everyone untuk letak pencil dulu. Letak pencil, letak pen. Fahamkan sekejap yang part yang cikgu nak explain ni. Okay. Dalam tajuk. Boleh cikgu mulakan? Boleh? Cikgu in English kejap lagi cikgu letak in English. Cikgu tahun lepas saya dapat 0 per 10. Ha, betul? So yang ni memang senang juga. Senang sen bila kamu baca buku sendiri tu, kau kita rasa senang tau. Tapi bila tulis dapat kosong. Sebab kita tak tahu poin-poin yang mana sebenarnya yang wajib ada. Tak boleh guna ayat sendiri. Ha, ada certain-certain certain, uh, ayat sebenarnya kita boleh guna yang sinonim, yang sama maksud. Contoh, Uh, kalau cikgu kata apa bawa so sinonim dengan bawa kita mungkin uh, letak perkataan yang lain uh, boleh diterima tapi dalam chemistry ada certain-certain certain perkataan tu dia tak boleh guna sinonim uh, itu yang payahnya cikgu akan explain kat sini Okay, so cikgu nak explain macam ni eh. Di dalam uh, kadar tindak balas, kita akan belajar satu teori yang kita namakan sebagai teori pelanggaran ataupun collision teori. Okay, collision theory ni apa benda? Collision theory ataupun teori pelanggaran ni dia nak cerita dekat kita untuk sesuatu tindak balas berlaku, tindak balas dia mestilah follow tiga syarat. Cuba komen berapa syarat kat cikgu? Untuk tindak balas berlaku tu maksud cikgu macam ni. Kalau A nak berlanggar dengan B untuk menghasilkan hasilnya adalah AB sebagai contoh. Sebelah kiri cikgu, jangan lupa yang ini adalah bahan, yang sebelah kanan adalah hasil. Okey. A langgar dengan B dapat AB. Bahan bila bertindak balas dia akan menghasilkan produk lah. Bahan tindak balas bertambah ke berkurang kelas? Cuba komen kat cikgu. Bahan tindak balas bertambah ke berkurang? Bahan tindak balas dia akan Yes, Atira, Asrul. Dia akan berkurang. Bila cakap berkurang, bahan tindak balas. Kalau kita nak lukis graf, kita akan lukis graf naik bukit ke turun bukit. Untuk bahan tindak balas, Alia, kita akan lukis graf yang turun bukit. Okay, now. Collision teori ataupun teori pelanggaran, dia dia cakap macam ni. Untuk A dengan B ni, nak menghasilkan benda Allah ni, A dengan B ni, dia mestilah memenuhi tiga syarat. Barulah boleh dapat benda Allah ni. Kalau tak ada tiga syarat, maksudnya AB hasil ni tak jadi. Apakah tiga syarat? Syarat yang pertama, simple saja. Kalau A dengan B nak menghasilkan benda Allah ni, A dan B dia mestilah berlanggar antara satu sama lain. Berlanggar dalam bahasa Inggeris adalah collide lah. Collide each other. Okay, untuk menghasilkan produk A dengan B, dia mesti berlanggar. Kalau tak berlanggar, dia main kejik mata, kejik mata, kejik mata je, tak jadi. Dia mestilah berlanggar. Baru boleh jadi tindak balas. Ha, contoh kamu dengan kawan kamu. Macam nak kawan dengan kawan kamu tu. Orang baru masuklah dalam kamu punya kelas kan hari ni ada pelajar baru contoh kamu macam nak berkawan dengan dia tapi kamu duk kejik mata kejik mata tak pergi bercakap tak pergi bersalam ni perempuan sama perempuan maksud cikgu sekolah perempuan semua ha tak pergi bercakap nama awak siapa eh nama saya Alia contoh tak jadilah apa-apa ha itu syarat yang pertama simple eh syarat yang pertama okey syarat yang kedua adalah Okay. Untuk AB ni menghasilkan produk, Okay, A, B ni dia mestilah berlanggar pada orientasi yang betul. Maksudnya berlanggar pula dia tak boleh main langgar je. Dia mesti langgar dengan keadaan yang betul. Okay, cikgu bagi contoh. Contoh dia adalah analogi dia adalah dekat sebelah sini. Cikgu bagi contoh eh. Okay, syarat yang pertama tadi untuk menghasilkan hasil A dengan B dia mesti langgar. Cikgu letak sini tau dia punya lukisan dia. Kita sikit. Okay. A, dia mesti langgar dengan B, barulah boleh menghasilkan produk. A, mestilah langgar dengan B, boleh menghasilkan produk. A, mesti berlanggar dengan B, baru boleh menghasilkan produk. A, semula, A mesti berlanggar dengan B, barulah menghasilkan produk. Okay, now. Syarat yang kedua dia kata pelanggaran tu dia mestilah berlaku pada orientasi yang betul. Orientasi yang betul kata kalau syarat berlanggar ni dia mesti langgar sebelah-sebelah macam ni. Ha, jadi maksudnya yang ini cikgu akan tulis yang ini orientasi dia betul lah. Collide with the correct orientation. Orientasi yang betul. Orientasi yang betul. Ha, dia mesti sebelah-sebelah Ni cikgu bagi contoh Langgar sebelah-sebelah Orientasi betul Langgar atas Tak betul Langgar sengit tepi Tak betul Orientasi dia Jadi soalan cikgu Kalau pelanggaran yang ini A langgar juga dengan B Tapi orientasi dia betul ke tak betul Aisyah Syaziah Yes Yang ini Tak betul lah Orientasi Tak betul Maksudnya dia boleh tak menghasilkan produk. Walaupun dia berlanggar tapi dia tidak menghasilkan tindak balas. Tak jadi apa-apa. Penat je. A dengan B. Dia melengkung pula langgar macam ni. Ha, yang ini pun mungkin orientasi. Orientasi tak betul. Katakanlah yang ini A langgar dengan B. Yang ini pun orientasi yang betul ni contoh saja tau. Ni maksud orientasi betul tu maksud dia macam tu. Ataupun katakanlah pelanggaran berlaku. Tapi berlaku B dengan B. Betul tak pelanggaran tu? Sepatutnya tadi A langgar dengan B sebelah-sebelah. Barulah kita kata orientasi yang betul. Tiba-tiba pelanggaran ni berlaku. Ha, yang ini pun kita kata yang ini orientasi tak betul. Orientasi tak betul ni jadi apa? Tak jadi apa-apalah. Hasil tak terbentuk. Alright, now syarat yang ketiga, teori pelanggaran kata, collision teori kata untuk A dengan B ni menghasilkan produk, bahan tindak balas kita, dia mestilah mempunyai tenaga. Bila dia berlanggar tu, dia akan menghasilkan tenaga. Cikgu bagi contoh. A, langgar dengan B. Langgar slow je. Tenaga dia 50 Joule. A, langgar dengan B. Dia kuat sikit mungkin 200 joule. Ni contoh eh, ni tenaga. Okay. So syarat untuk tindak balas berlaku adalah katakanlah untuk tindak balas A dengan B nak hasilkan benda ni, dia mestilah berlanggar dengan tenaga minimum sebanyak Ni katakanlah dia dah ada setiap tindak balas dia ada tenaga minimum dia. So katakanlah untuk menghasilkan benda Allah ni tenaga minimum yang dia perlukan adalah 200 Joule. Ni contoh eh. Ha, maksudnya siapa yang berlanggar ibarat dia macam ni. Ibarat dia kalau kita nak uh, dapat scholarship. Syarat minimum kena dapat straight A. Straight A minus contoh. Okay. Tiba-tiba kita dapat straight B. Kita dapat tak beasiswa tu? Ha, syarat dia straight A. Kita dapat straight B. Tak dapatlah beasiswa. Tapi tiba-tiba kita dapat straight A plus straight A plus daripada atas sampai bawah semua A plus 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 dapat tak biasiswa tu ha dapatlah ah ha, jadi maksud dia teori pelanggaran kata untuk sesuatu tindak balas berlaku tindak balas kita dia mestilah ada tenaga minimum tenaga minimum ni kita namakan sebagai tenaga pengaktifan activation energy jadi dalam kes yang macam ni soalan cikgu A langgar B dihasilkan 50 joule sahaja. Maksudnya dia cukup tak tenaga? Cukup ke tak cukup? Cuba komen kat cikgu. Tak cukup. Jadi bila tak cukup tindak balas tak berlaku. Walaupun orientasi dah betul dia dah berlanggar dah tapi tenaga tak cukup. Sementara yang ini bila A langgar dengan B, orientasi dah betul, tenaga pun cukup. Jadi cikgu akan tandakan 200 ni adalah tenaga pengaktifan. Maksudnya dia dah cukup lah tenaga. Jadi tindak balas untuk yang ini berlaku. Boleh eh? Teori pelanggaran dia cakap untuk tindak balas berlaku ada tiga syarat. Syarat yang pertama mesti berlanggar antara satu sama lain. Syarat yang kedua dia mesti berlanggar pada orientasi yang betul dan syarat yang ketiga bahan tindak balas kita dia mestilah ada tenaga minimum yang kita namakan sebagai tenaga pengaktifan sampai situ jelas tak teori pelanggaran ni jelas okay cuba komen kat cikgu apakah tiga syarat dalam teori pelanggaran syarat yang kedua satu dua tiga apa syarat yang kedua orientasi dia kena betul. Okey, apa syarat yang pertama? Untuk tindak balas berlaku, dia mestilah berlanggar antara satu sama lain. Apakah syarat yang ketiga? Untuk tindak balas sesuatu tindak balas berlaku, bahan tindak balas kita dia mestilah mempunyai tenaga minimum. Dan untuk sesuatu tindak balas berlaku ni dia tak boleh ada salah satu tau. Dia kena ada ketiga-tiga syarat. Barulah tindak balas boleh berlaku. Okey, sekejap lagi kamu tulis eh, cikgu terus nak pergi kepada bawah lepas tu kita terus pergi pada contoh soalan. Okey. So, di bawah teori pelanggaran ni, cikgu nak pergi kepada lima faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas. ataupun five factors that affected rate of reaction. Five five factors affected rate of reaction reaction rate of reaction dalam bahasa uh, dalam dia punya ayat pendek dia ROR rate of reaction okey faktor yang pertama cikgu list eh dulu faktor yang pertama adalah kepekatan kepekatan larutan cikgu bagi satu contoh kalau cikgu ada asid pekat dengan cikgu ada asid lemah okey bila kita buat sesuatu tindak balas kamu rasa yang mana tindak balas berlaku dengan cepat Asid kan sifat dia menghakis. Kalau cikgu ambil asid, cikgu letak dekat baju cikgu. Baju cikgu ni akan berlubang. Kalau dulu, beberapa tahun, puluh tahun yang dulu. Cikgu rasa belas tahun yang dulu. Selalu masuk dalam newspaper yang macam orang disimbah asid. Kamu pernah baca tak? Story-story yang macam tu. Sekarang ni jarang dah cikgu tengok. Pernah tak baca? Orang disimbah. Pernah? orang dis asy ah selalu eh ah, dalam drama ah ya dalam drama ha ah, kan dia ambil asid disimbah okay, soalan cikgu kalau orang tu kena simbah asid dia kena simbah asid pekat dengan asid cair yang mana kesan dia tu lagi cepat kesan rosak kulit tu lagi cepat sakit tu lagi cepat yang asid pekat ke yang asid cair yang asid pekat. Jadi cikgu nak cakap macam ni, apabila kepekatan tinggi. Kepekatan dalam bahasa Inggeris adalah concentration. Okey, apabila kepekatan tinggi, kadar tindak balas akan jadi tinggi. Apa maksud kadar tindak balas tinggi ni? Kadar tindak balas tinggi ni maksudnya tindak balas kita cepat berlaku. Okey, kejap lagi. Soalan selalunya dia suruh kita explain. Kenapa eh, benda ni berlaku macam ni? Bila nak explain nanti kita akan explain berdasarkan teori pelanggaran ke atas. Okey, so yang pertama ni settle eh. Kita ada lima faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas. Faktor yang pertama adalah kepekatan. Faktor yang kedua adalah suhu. Suhu ni simple je. Bayangkan aa, uh, bancuh air milo lah. Guna air panas dengan guna air sejuk. So, Of course lah bila kita guna air apa yang cepat. Milo kita cepat larut. Milo kita cepat larut bila suhu tinggi. Bila suhu tinggi. Contoh yang ketiga, cikgu laju je kat sini. Saiz bahan. Okey, bayangkan milo serbuk dan juga milo ketulan. Milo ketulan selalunya milo yang masuk angin. Kan? Kalau kamu biarkan milo kamu tu tutup tak rapat, terdedah dengan angin, milo yang serbuk yang macam uh, lembut tu dia akan jadi keras. Soalan cikgu, antara serbuk milo dan juga ketulan milo, bila kita larutkan dalam air, yang mana yang cepat larut? Milo yang besar ke milo yang kecil-kecil-kecil tu? Milo yang hanani? Afiqah, Silva, Milo yang kecil. Jadi cikgu akan tulis saiz bahan. Apabila saiz bahan kita semakin kecil, bahan ataupun kadar tindak balas kita semakin tinggi. Kalau bentuk aero dia, cikgu buat aero lagi ke bawah. Saiz lagi kecil, kadar tindak balas lagi tinggi. Kalau yang ini suhu tinggi, kadar tindak balas tinggi. Kalau yang ini, kepekatan tinggi. Kadar tindak balas tinggi. Okay. So yang makin katalis, cikgu tak nak cakap dulu. Cikgu letak star dulu. Okay, cikgu terus pergi yang kelima. Yang kelima, esok paling banyak digunakan. Bagi yang Muslim lah, esok raya haji kan. Ha, bila daging korban tu, kalau kita nak bagi dia empuk dengan cepat, kita akan guna Guna apa? Ha, cuba komen kat cikgu. Nak tengok kamu pandai masak ke tak? Pressure cooker. Pressure cooker ataupun dalam bahasa Melayu dia apa? Uh... bahasa Melayu apa? Eh? Pressure cooker? Periuk. Ah ha, lupa perkataan periuk tu cikgu lupa tadi. Periuk tekanan, ya. Yeah. Okay, so periuk tekanan. Maksudnya bila tekanan kita tinggi, dalam periuk tu tinggi, kadar tindak balas tu cepat, daging kita cepat empuk. Okey, yang ni dia lebih cepat lah. Okey. Boleh eh, ada lima faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas. Nombor satu, nombor dua, nombor tiga, nombor empat, nombor lima. Okey, kita kat sini, besarkan kat sini. Ada lima faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas. Yang pertama apa kelas? Kepekatan, concentration. Yang kedua, suhu. Yang ketiga, saiz bahan. Yang keempat, cikgu tak explain lagi, namanya adalah mangkin ataupun katalis dalam bahasa Inggeris. Dan yang kelima adalah tekanan. Okey, cikgu bagi masa sikit kat sini. Cikgu terus nak pergi kepada contoh soalan. Okey, jom. Okey, dah ke? Ada tak beberapa soalan yang cikgu mungkin boleh saya <laughs> okay, cikgu baca sekejap. Mungkin ke? Mungkin tau. Bukan mungkin eh. Ada yang tulis mungkin. Mungkin. Mungkin ni adalah bahan yang boleh mempercepatkan atau melambatkan juga boleh tak kalau tersalah masuk. Cikgu, faktor tekanan pun ada. ah ha, faktor tekanan pun ada. Cuma faktor tekanan ni selalunya soalan suka masuk soalan aplikasi. Ini selalunya soalan aplikasi. Apa contoh soalan aplikasi? Contoh dia macam pressure cooker tu. Okay, nanti cikgu explain. Mungkin, mungkin, bukan mungkin eh. Mungkin. Allah salah pula je. M-A-N-G, mungkin. Cikgu kenapa kalau nak masak daging supaya cepat lembut kena letak sudu besi? Ni guna periuk biasa ke? Periuk biasa ke ataupun pressure cooker? cikgu orientasi dengan tenaga minimum tu dah ditetapkan ataupun based on question, uh, dah ditetapkan. Setiap tindak balas, dia ada dia punya tenaga minimum dia. Tapi macam mana kita nak tahu contoh eh, cikgu ambil asid campur logam, berapa dia punya tenaga pengaktifan dia? Okay, yang itu kamu tak belajar dekat peringkat SPM tau. Nanti peringkat contoh kamu pergi A-level, foundation, asasi ataupun matrikulasi ataupun peringkat yang lebih tinggi baru kamu akan belajar kira. Contoh asid campur zinc. Berapa dia punya tenaga pengaktifan? Yang itu kita kira nanti. Dalam peringkat SPM ni kita belajar apa? Kita belajar konsep sahaja dulu. Untuk tindak balas berlaku, dia mestilah memenuhi tiga syarat. Syarat yang pertama kena berlanggar, syarat yang kedua dia kena berlanggar pada orientasi yang betul, syarat yang ketiga dia mesti kena ada tenaga minimum. Jadi soalan yang dalam bentuk uh, SPM dia akan tanya macam ni. Dia akan tanya, contoh dia akan cakap, uh, sesuatu bahan ni dia da dia tidak dapat bertindak balas dengan bahan tersebut. So reason dia kenapa? Ha, so reason dia adalah yang inilah maksudnya dia mungkin tidak mempunyai tenaga minimum tidak mencapai tenaga minimum ataupun dia berlanggar pada orientasi yang salah ha, macam tu sahaja Okay kita tak belajar kira Okay sampai sini settle eh cikgu nak pergi kepada next ni eh kenapa hang pula kat sini banyak betul malam ni hang lah banyak benda device semua hang hang ke dah okey. Cikgu nak pergi next. Elok je. Tak tahu cikgu punya phone. Tadi iPad dia macam lag tau. Dia macam contoh cikgu gerak benda tu tak gerak. So sekarang ni iPhone pula tak gerak. Ha? Huh? Kamu banyak komen ni. <laughs> lag miss dah kabur. Okay. Tapi cikgu dah tak lag kan? Dah okay kan? Okay dah. Kita orang ready. Okay jom next. Okay, next. Sebelum cikgu pergi pada soalan, cikgu nak sentuh satu part yang penting untuk memastikan kita dapat full mark di dalam exam. Okay, selalunya cikgu tak terus pergi kat sini. Cikgu terus pergi soalan je. Tapi cikgu rasa malam ni cikgu nak sentuh benda ni. Okay, cikgu nak sentuh benda ni eh. Dia sikit je. Okay, dia punya subtopik dia adalah kaedah ataupun method. Kaedah dalam bahasa Inggeris adalah method lah. Method to write bukan persamaan setengah persamaan ion ha, salah ni persamaan ion method to write ionic equation okey Allah waktu bila nak guna sekejap lagi soalan kamu akan faham benda ni cikgu tak nak pergi kat soalan dulu kadang-kadang cikgu pergi kat soalan dulu tapi cikgu rasa Sekejap lagi kamu tak boleh fokus dengan soalan sebab banyak step yang kamu tak kuasai. Jadi cikgu pergi kat sini dulu eh. Kaedah menulis persamaan ion. So kaedah menulis persamaan ion ni kamu boleh guna dekat tiga tempat di dalam SPM. Dalam SPM, benda Allah ni berulang sebanyak tiga kali. Ha. SPM maksudnya dalam topik lah. Yang pertama, dalam tajuk kadar tindak balas, cikgu letak KTB tau. Siapa yang bahasa Inggeris, kamu letaklah ROR eh. So yang kedua, benda Allah ini kamu akan jumpa di dalam redox bagi pelajar form 4 redox ni adalah bab 1 form 5 okey bab 1 form 5 dan yang ketiga persamaan ion ni kamu akan jumpa dekat mana kamu akan jumpa dekat a uh, thermochemistry termokimia termokimia ni dia adalah bab 3 form 5 sebab apa cikgu mention macam ni sebab bila cikgu ajar ni Benda yang cikgu ajar ni adalah benda yang kamu boleh guna nanti dekat sini eh. Dekat termo boleh guna. Dekat redox pun boleh guna. So kita nak belajar cara untuk menulis persamaan ion. Okay. Ready eh. Cikgu explain dulu. Kejap lagi baru salin tau. Boleh kan dia pergi tepi ni? Boleh kan? Okay cikgu kamu letak pensel tau. <laughs> letak pensel. Okay cikgu ambil satu tindak balas antara asid hidroklorik dan zinc. So, cikgu letak dekat sini simbol untuk asid hidroklorik adalah HCl, simbol untuk zinc adalah Zn. So hasil dia dekat sini adalah hasil dia apa kelas? Ha cikgu suka cakap tindak balas yang ini adalah tindak balas cinta tiga segi. Ingat eh cinta tiga segi. Yang ini cinta, cinta tu apa? Biru, merah bayangkan biru ni lelaki, merah ni perempuan. Biru ni lelaki. Ha ni lelaki perempuan tengah bercinta. Yang ni lelaki single. Jadi kes ni cinta tiga segilah yang single ni dia usha perempuan ni. So bila dia usha kita kita tengok dia mampu tak untuk rampas perempuan tu. Jadi macam mana nak tahu kita kena tengok siri kereaktifan logam ataupun siri elektrokimia. Kalau kahwin nak mesti ada zakat fitrah. Supaya zakat fitrah supaya perempuan hidup cukup aman. Siapa duduk atas dia lagi kuat. Zinc ke atas, hidrogen duduk dekat bawah. Soalan cikgu adalah zinc ni dia mampu tak rampas Cl? Cuba komen dekat cikgu. Dia boleh rampas ke tak boleh rampas? Kalau kahwin nak mesti ada cikgu tak letak, cikgu tak letak sini nanti tajuk lain nanti ada tajuk lain. <laughs> ada yang minta cikgu akronim tadi. Mampulah kan sebab dia duduk atas. Zakat fitrah supaya perempuan hidup cukup aman. Zakat fitrah supaya perempuan hidup cukup aman. Okay, so mampu eh. Jadi bila mampu, cikgu akan buat hasil dia adalah zinc couple dengan CL. Step yang pertama, selesai. Step yang kedua adalah kita nak kena tengok charge. Zinc 2 plus Cl negatif 1. Jadi dekat sini zinc cikgu akan letak 2 lah kat sini. 2, 1 kena cross eh. 2, 1 kena cross. Kalau nombor dia sama 2, 2 tak payah tulis. Okey. Plus dengan balance kat sini yang ni dah couple dengan zinc so balance kat sini adalah H. So bila hidrogen kamu terus jadikan dia sebagai gas hidrogen H2. Ha, jadi kamu akan dapat tindak balas dia adalah macam inilah. Okey, cikgu buat macam tu je dulu. Okey, macam ni eh, tindak balas dia. Balancekan equation kelas sebelah kiri dan sebelah kanan. Cikgu lajukan ni, Cl ada dua, Cl ada satu, cikgu terus letak dua kat depan. Okey, so now, Okay, so now. Benda yang cikgu tulis ni, nama dia adalah persamaan kimia seimbang. Benda yang kita nak belajar adalah kita nak belajar buat persamaan ion. Cuba komen kat cikgu persamaan ion ataupun ionic equation dalam bahasa Inggeris. Okay, nak buat persamaan ion simple saja. Ah uh, kat sini combine eh, ada pelajar form 4, ada pelajar yang form 5. Pelajar form 5 ada yang basic redox dia dah kuat, ada yang basic redox dia tak kuat. Betul tak? Jadi untuk mempercepatkan kita semua, okay, cikgu nak kamu fokus kat cikgu dan faham macam ni. Andai kata cikgu letak dua color macam ni. Maksud dua color ni, maksud dia zinc ni, dia positif. Benda yang merah ni negatif. Sebab itulah dia boleh duduk sebelah-sebelah sebab konsep positif dan negatif dia akan tertarik ke tertolak. Kalau cikgu ada something yang positif, something yang negatif, dia akan tertarik ke dia akan tertolak. Benda yang positif dia akan tertarik, ah ha, tertarik. Sebab tu dia boleh duduk sebelah sebelah. Jadi maksud cikgu adalah kalau cikgu tanya nanti, Zing ni ada tak charge? Kamu kena jawab adalah sebab dia ada pasangan kat sebelah dia. Si ni ada tak cas kalau cikgu tanya? Jawapan dia adalah sebab dia ada pasangan kat sebelah dia. Boleh? Kalau kamu nampak sesuatu yang tak ada pasangan, cikgu tulis satu color sebagai contoh zinc. Single. Zinc single ni sebenarnya dia atom. Jadi kalau cikgu tanya zinc ni ada tak cas? Jawapan dia? Tak ada. Benda yang single-single ni tak ada cas. Kalau cikgu tanya, hydrogen, H2 ni maksud dia molekul. Dia ada tak cas? Jawapan dia tak ada. Ha, jadi cikgu nak cakap dekat sini, bila cikgu tanya nanti, uh, zinc ada cas tak? Ada cas. Macam mana nak kenal? Nanti dalam exam nanti, cik, kamu akan cakap cikgu dalam exam dia tak ada banyak color. Macam mana nak kenal? Ha, mungkin cara untuk kamu kenal adalah kalau kamu nampak atom ataupun molekul, Nampak tak dia tak ada partner sesiapa kat sebelah dia. Yang itu sebenarnya dia tak ada charge, dia adalah neutral. Sampai situ jelas tak? Comment dulu kat cikgu. Sebab sekejap lagi bila dah banyak nanti kamu akan macam terlos kalau kamu tak dapat yang ini. Dapat tak yang tu? Bila nampak dua color ada charge, bila nampak tak ada color maksudnya tak ada charge, neutral. Dia adalah neutral. Tak ada charge tu maksudnya neutral. Neutral. Ha. Dapat. Faham. Okey dapat. Okay. okay, So now, kita terus pergi kepada charge eh cikgu dah nak tanya. Cikgu nak tanya charge kat sini. Okay, Now. Soalan cikgu, hidrogen yang kat sini ada charge ke tak ada charge? Cepat komen dengan laju. Hidrogen ada charge ke tak ada charge? Ada. Charge dia adalah positif satu. Cl ada charge ke tak ada charge kelas? ada charge dia adalah negatif satu. Siapa yang tak ingat positif satu, negatif satu, it's okay. Nanti kita belajar. Janji kamu kenal, oh ada charge positif. Tapi saya pun tak tahu cikgu, positif empat ke, positif enam ratus ke, tak apa. Okay, tak ada masalah dulu untuk sekarang. Nanti cikgu bagi tahu. Zinc ada charge ke, tak ada charge kelas? Tak ada charge, kosong. Zinc kat sini ada charge ke, tak ada charge? Ada charge, positif dua. Sini negatif 1 cas dia hidrogen. Ada cas ke tak ada cas? Tak ada cas kosong. Bagus, pandai. Okay, now. Kamu cuba tengok dekat cikgu sebelah kiri dan juga sebelah kanan cikgu. Siapa yang tak ada perubahan cas? Siapa yang macam cas dia macam tak berubah lah. Kamu kena tengok zinc sebelum, zinc selepas. Kamu kena tengok CL sebelum, CL selepas. Kamu kena tengok hidrogen sebelum hidrogen selepas. Soalan cikgu, siapa yang tak ada perubahan cas? Cuba tengok betul-betul. Betul? Betul eh? Setuju eh? Yang tak ada perubahan cas adalah Cl. Negatif satu, negatif satu. Jadi kalau kita tengok cas dia tak berubah. Bila cas tak berubah, membawa maksud sebenarnya zinc kita tak terlibat dalam tindak balas bila dia tak terlibat zinc eh cikgu sebut apa tadi zinc eh cl sebenarnya dia zinc eh saya salah sebut okey bila tak berubah cas dia membawa maksud cl kita tidak terlibat di dalam tindak balas ni jadi cl dekat sini dia buat apa tindak balas hanya berlaku antara zinc dengan hidrogen sebab zinc nampak tak dia berlaku sesuatu kosong berubah jadi positif 2. Hidrogen positif 1 berubah jadi kosong. Jadi Cl ni dia buat apa? Sebenarnya Cl ni dia menjadi penonton. Dia tengok je kau buat apa, kau buat apa. Ibarat dia macam itulah. Dia tak masuk pun dalam alas tu. Jadi kita akan cakap sebenarnya Cl ni ni term dalam kimia eh, cikgu tulis Cl ni dia sebenarnya adalah ion penonton. Dalam bahasa Inggeris adalah spectator ion. Spectator ion. Cikgu pangkahkan dia. Pangkah ni maksudnya dia tak involve eh dalam reaction, dia hanya menonton sahaja. Jadi, now bila kita nak tulis persamaan ion Persamaan ion ni adalah persamaan yang melibatkan orang yang terlibat dalam persamaan sahaja. Orang yang terlibat dalam tindak balas sahaja. Siapa yang ion penonton tak payah tulis. Maksudnya dia ni tak payah tulis lah. Jadi cikgu akan tulis persamaan ion dengan cara cikgu salin everything balik semula tapi jangan salin benda Allah ni. Jadi cikgu akan tulis apa? 2H plus. 2H cas tulis dekat kanan sebelah atas. Cikgu akan tulis 2H+. CL nak tulis tak kelas? Penonton tak perlu tulis. Jadi cikgu terus tambahkan dengan zinc tak ada cas. Aero. Zinc ada cas. Zinc. Cas tulis dekat kanan sebelah atas. Cas dia 2 plus tambahkan dengan h2 jadi persamaan ion untuk tindak balas kita adalah macam ni yang mana bila nampak ada charge nama dia adalah ion hidrogen bila nampak dia macam ni ini nama dia atom zinc sampai sini faham tak step untuk tulis persamaan ion Okay, kalau cikgu boleh tulis step eh. Untuk tulis persamaan ion tadi. Yang pertama, kita kena ada persamaan kimia dulu. Lepas tu, kita kena list charge dia. Yang ketiga, kita kena buang ion penonton. Yang keempat, barulah kita salin semula everything. Okay, cikgu bagi kamu tengok kat situ tepi. Boleh faham tak apa yang cikgu explain ni? Benda ni pakai kat mana kelas? Benda ni pakai dekat tiga topik yang cikgu listing. Dan benda ini dia akan relate dengan soalan esay yang memberi markah 10 markah. Okay. So kalau faham, kamu tulis kat sini. Cikgu, cikgu bagi contoh A. Cikgu nak kamu buat B, C dan juga D. Okey, kelas. Cikgu bagi B dan C eh, untuk kamu buat. Ini campur ni. Kamu buat sini. Kamu buat persamaan ion dia. Sekejap. Cikgu nak suruh kamu buat apa? Cikgu nak suruh kamu buat persamaan kimia. First, buat persamaan kimia. Yang second, cikgu nak suruh kamu buat persamaan ion dia. Untuk yang ini. Siapa yang tak ingat cas, boleh komen dekat ruangan komen. Cikgu akan bagi tahu dia positif 2 ke positif 3 positif 1 ke positif 2 ke positif 3 kamu tak tahu jangan jadikan benda tu roblox kamu tanya cikgu dulu janji benda yang cikgu nak kamu kenal sekarang ni adalah benda tu ada cas ke tak ada cas itu sahaja dulu boleh eh cikgu bagi full lah persamaan okey cikgu cas berapa uh, dah belum kamu tak tahu cas eh kalau tak tahu cas cikgu tunjuk kat sini Cikgu tunjuk uh, tindak balas yang kedua dan yang ketiga. Kejap lagi, kamu dia akan relate dengan cas yang kat situ. Okey, cikgu bagi contoh. Kalau kita ada asid sulfuric, formula dia adalah H2SO4. Lemak tak muat ni. Sekejap, sekejap. Padam dulu. Okey. Asid sulfuric, formula dia adalah H2SO4. Okay, sekarang ni cikgu nak buat tindak balas antara asid sulfurik dengan natrium thiosulfat. Dalam bahasa Inggeris adalah sodium thiosulfate. So, bila cikgu kata perkataan, tengok cikgu tahu. Dia macam pelik sikit dan macam panjang. Nanti mungkin kamu akan nampak benda tu macam susah lah. Okay, nama dia adalah natrium thiosulfat. Okay, natrium dia punya charge dia tak nampak tu kat atas. Natrium charge dia adalah Na+. Sementara perkataan thiosulfat sulfat ni, ni ni tayu sulfat ni dia punya formula dia adalah S2 O3 2-. Okey, boleh eh? Natrium formula dia adalah Na+. Kamu nampak macam banyak tapi jangan risau dalam kimia konsep dia masih lagi positif dan juga negatif cuma bahagian negatif ni dia besar positif negatif tertarik ke tertolak kelas positif dan juga negatif dia akan tertarik that's why dia boleh duduk sebelah-sebelah bila dia duduk sebelah cikgu akan tulis formula dia adalah cikgu akan tulis macam ni Na couple dengan ni S 2 O 3 dari segi cas cikgu akan ambil cas untuk yang merah ni adalah 2 cas untuk Na adalah positif 1 1 dan 2 kita kena cross kan jadi 2 ni cikgu akan bagi dekat biru 1 ni cikgu akan bagi dekat merah Sampai itu jelas tak cara tulis ni natrium Tayo Sulfat. Simple je. Ni positif. Ni negatif. Cuma nanti nak kena... Ada cara untuk hafal sebenarnya. Dia positif 2 ke. Positif 1 ke. Bukan malam ni. Nanti. Yang tu nanti-nanti. Tapi faham eh. Positif. Negatif. Okay now. Cikgu padam dulu. So formula Natrium Tayo Sulfat ni. Cikgu akan tulis. Sebagai... N, A, 2, S, 2, O, 3. Okay. Dia akan menghasilkan, okay, yang ni pun simple. Yang ini couple, yang ini couple. Boleh faham tak kalau cikgu bagi macam tu? Cikgu cakap macam tu. Laki, perempuan, laki, perempuan. Ha, dalam kimia, kamu jangan tengok cikgu. Ni macam banyak je, macam mana nak tengok? Dia ada S, dia ada O. Ha, tak payah tengok macam tu. Kamu just tengok S, 2, O, 3 ni sebagai satu dia sebagai perempuan yang satu perempuan. Jadi konsep dia cikgu akan panggil ini adalah couple ni couple. Laki perempuan laki perempuan. Jadi konsep dalam kimia simple sahaja semua yang couple kita nak pisahkan. Kita nak jadikan dia pasangan yang baru. Jadi dalam kes ini Na biru dia clash dengan merah dia akan couple dengan merah yang baru. Jadi cikgu akan tulis hasil dia dekat sini adalah Na combine dengan SO4. Cas Na positif 1, SO4 negatif 2. 2 cikgu bawa sini. Cikgu letak macam ni lah. Okay. Ni cikgu dah tulis. Ni cikgu dah tulis. Yang tinggal apa kelas? Yang tinggal adalah H, S dan juga O. Hasil dia adalah, yang ni kena hafal sikit lah eh. Yang tinggal adalah apa tadi? H, S dan juga O. Yang ni kena hafal sikit. So bila kamu nampak yang tinggal adalah H, S, O ni, dia tak jadi macam ni. H, 2, S, 2, O, 3. Dia tak jadi macam ni. Ini yang payah sikit ni. Dia akan jadi macam mana bila ada H, S dan O hasilnya adalah S plus SO2 plus H2O. Hasil dia ada tiga. S plus SO2 plus H2O. Sebut sama-sama dengan cikgu. Hasil dia adalah S plus SO2 plus H2O. S adalah sulfur ataupun belerang. S ni nama dia sulfur. Dia warna kuning warna kuning. Cik tulis sini lah. SO2 ni dia adalah sejenis gas. Ini adalah air. Okay. Okay now. Kita pergi kepada. Yang ni boleh eh. Ni kena hafal sikit lah. S plus SO2 plus H2O. Sulfur. Sulfur dioksida plus dengan air. Okay now. Nak buat persamaan ion kita nak kena tulis cas kat bawah ni. Macam cikgu cakap tadi, sesiapa yang form 4 kat sini ataupun dia rasa basic redox dia tak kuat, kamu hanya tengok cara cikgu tulis warna. Kalau cikgu tulis satu warna, maksudnya cas dia adalah kosong. Boleh eh? Kalau kamu nampak cikgu tulis dua warna, maksud dia something yang positif, something yang negatif, dia ada tak cas? Contoh dia yang ini, ada tak cas? Ha, ada ke tak ada cas? Ada. Ya ini ada cas. Okay now. Kamu komen tak kalau cikgu? H2. Ada cas ke tak ada cas yang biru? Ada. Cas dia positif satu. Ya ini ada cas ke tak ada cas? Negatif dua. Ada cas ke tak ada cas? Ha, nak tahu cas dia tak boleh tengok kat sini tau. Mungkin ada cikgu cas dia dua eh yang ni. Ah ha, bukan. Ni bukan cas dia eh. Nak tahu cas tu ada ke tak ada kamu kena tengok biru, merah. Dia ada cas, natrium, cas dia positif satu. Macam mana nak tahu satu ke dua ke tiga dia ada formula untuk hafal. Formula untuk ingat. S2O3 cas dia negatif dua. Yang ini ada cas positif satu, yang ini negatif dua. Soalan cikgu sulfur. Ada cas ke tak ada cas? Kosong, pandai pun balkis aril ainin azlan yes sebab warna dia satu je gas so2 ada cas ke tak ada cas tak ada cas kosong ada cas ke tak ada cas tak ada cas kosong cikgu bagi satu lagi tip dekat kamu eh ini bab 5 form 4 ikatan kimia macam mana kita nak tahu sesuatu tu ada cas ke tak ada cas kalau kamu nampak kat sini kan natrium sulfat natrium ni tengok tangan cikgu kat sini natrium ni dia adalah sejenis logam logam combine dengan bukan logam dia akan menghasilkan sebatian ion cik tak tulis kat sini sebatian ion sebatian ion ada cas kalau kamu tengok sulfur yang ini adalah sebatian kovalen sebatian kovalen tak ada cas Sebatan kovalen tu apa? Sebatan kovalen tu dia combination antara bukan logam combine dengan bukan logam. Dia akan menghasilkan sebatian kovalen. Sebatan kovalen ni ada cas ke tak ada cas? Tak ada. Kosong. Tapi kalau cikgu ada Na, Na ni adalah logam dia couple pula dengan bukan logam. Cikgu tulis BL lah kat sini bukan logam. Jadi dia akan menghasilkan apa dia orang ni? Dia akan menghasilkan sebatian ion. Sebatian ion ni ada cas. That's why cikgu tulis dia ada color yang macam ni. Sampai situ boleh ikut tak? Ini bab lima. Slow-slow kita improve kita punya bahagian form 4 kita sikit-sikit. Boleh? Kalau H2SO4 tu cikgu, ha, yang ini dia special case. Tengok, H ni walaupun dia bukan logam, kalau ikutkan dia bukan logam. Ni pun bukan logam kan? Dia jadilah sebatian covalent tapi dia ada special case untuk acid. Acid dia ada charge. H plus dengan SO4 tu minus. So benda yang macam ni selalunya kita akan detailkan dekat mana? Dekat bab 5. Bab 5 ikatan kimia form 4. Tapi kalau cikgu, cikgu suka selit-selit tau. Bila cikgu ajar sesuatu benda, selit sini sikit, selit sana sikit. Jadi kalau kamu lama dengan cikgu, kamu akan perasan yang macam kamu punya basic tu secara automatik dia ter-ter-ter-ter-improve. Ah, ha, tapi perlukan masa lah. Okay, now kita balik semula kelas kepada yang ini. Okay, cuba kamu perhatikan sebelah kiri dan sebelah kanan. Siapa yang charge dia tak berubah? Kamu kena tengok SO4 sebelum, SO4 selepas. Na sebelum, Na selepas, H2 sebelum, H2 selepas, S2O3 sebelum dan S2O3 selepas. Siapa yang tak ada perubahan cas? Okey, betul eh? Ada yang cakap Na, Na sebelum, Na selepas. Tak berubah. SO4 sebelum SO4 selepas tak berubah. Membawa maksud dalam kes ni kita ada berapa ion penonton? spectator ion kita ada dua. Cikgu pangkahkan spectator ion kita ada dua. Jadi now bila kita nak tulis persamaan ion. Macam mana cara dia? Salin balik everything elok-elok. Okay. Macam mana cara nak salin? H2 plus. Ah, akan ada orang tulis macam ni. H2 plus. Tahu tak? Yang ini salah. Cara nak tulis ion hidrogen adalah dua ni. Kamu kena bawa ke depan. Okay, kena bawa ke depan sebab formula untuk ion hidrogen adalah H plus sahaja. Bila nampak dua ni, dua ni maksud dia bilangan. Bilangan kena letak depan. Cikgu akan tambahkan dengan S2O3 2 S2O3 2 minus. dekat atas. Aero jadi. Benda Allah ni tak payah tulis. S, S, S. -S, -S plus SO2 plus H2O. Inilah jawapan dia yang mana benda ini ada charge dia adalah nama dia ion. Ion apa? Ion hidrogen. Yang ini ada charge nama dia ion. Ion apa? Ion thiosulfat. Kalau sesiapa yang macam cikgu macam mana nak tahu nama dia? Simple je kamu tengok ni. Natrium thiosulfat. Natrium kan kita dah buang, hilangkan. Jadi yang tinggal yang belakang dia yang tinggalkan benda Allah ni. Jadi benda Allah ni yang belakang dia, ini formula dia. Apa nama yang belakang dia? Kita ambil nama belakang dia inilah. Tayu sulfat ni. Boleh faham tak cikgu cakap apa sampai situ? Benda ni nak guna kat mana cikgu? Soalan yang macam ni, soalan dua markah. Kalau dia suruh tulis, tak banyak tau markah dia. Tapi dalam soalan AC ada 10 markah. Sebab dalam AC nanti kita nak kena cerita siapa berlanggar dengan siapa? Kan kan teori pelanggaran kata uh, untuk sesuatu tindak balas berlaku, bahan tindak balas dia mestilah memenuhi berapa syarat? Cuba komen kat cikgu. Collision teori dia kata untuk sesuatu tindak balas berlaku, bahan tindak balas kita dia mestilah memenuhi tiga syarat. Syarat yang pertama, bahan tindak balas kita dia mestilah berlanggar antara satu sama lain. Siapa berlanggar dengan siapa kelas? Siapa berlanggar dengan siapa? Ion hidrogen berlanggar dengan ion thiosulfat. Itulah ayat yang kita akan guna. Cikgu tulis tambah ni berlanggar. Eh. Ha, itulah ayat yang kita kena guna dalam soalan esay. Kalau kita tak mention nama ni, orang ni berlanggar dengan orang ni, 10 markah kita akan hilang. Kesilapan ramai student adalah dia tak tahu siapa yang berlanggar dengan siapa. Dia akan bagi jawapan yang general. Dia kata tindak balas tu berlaku dengan cepat sebab bahan tindak balas berlanggar antara satu sama lain. Nampak tak cikgu sebut tadi? Bahan tindak balas tak dapat markah. Kita kena mention bahan tu nama apa? Bahan tu nama ion hidrogen dan juga ion thiosulfat. Macam mana kita dapat bahan ni? Sebab kita buat persamaan ion daripada atas ni. Sampai situ jelas tak? Cikgu kiranya kita ambil persamaan ion ke? Ya betul. Cikgu tulis kat sini. Dalam AC ambil persamaan ion. Persamaan ion. Okey. Boleh eh? Okey, cikgu bagi soalan B dekat kamu. Uh, asid hidroklorik campur dengan natrium thiosulfat. Allah. Nanti kamu buat eh. S2O3. Aero dapat apa? Persamaan ion dia, apa benda? Okey, kamu buat persamaan ion, kamu buat dia punya persamaan kimia. Okey, Cikgu nak pergi yang ketiga. Yang last sekali. Sebelum kita tengok contoh soalan sekejap lagi. Cikgu ambil satu contoh soalan sekejap lagi. Okey. Yang ketiga. Belajar tiga ni dah settle. Settle ke? Ah, almost lah. Ah, settle. Betul settle. Settle. Belajar tiga ni settle. Okey. Settle untuk persamaan ion. Maksudnya dah tak ada dah benda lain selain daripada yang cikgu ajar ni. Okey. Yang ketiga eh. Tindak balas yang ketiga asid campur dengan kalsium karbonat. Okay, cikgu bagi contoh asid nitrik, formula asid nitrik kelas HNO3 campur dengan, alamak, muat ke tak ni? Ca, CO3, cikgu terus jadikan dia punya ni eh, cinta, ah, ni bukan cinta tiga segi ni, ni sistem bater tukar pasangan. Ca, alamak tak muat, NO3. Okay, campur dengan CO2 plus dengan, lagi balik, plus dengan H2O. Besarkan eh, kat sini je. Okay, cikgu terus buat macam ni eh. Cikgu terus buat macam ni. Lama tak muat, tak best lah tak muat. Okay, tapi tak apalah, boleh eh. Boleh tak cikgu buat macam ni? Okay, cikgu nak kamu komen dekat cikgu benda tu ada cas ke tak ada cas? Okay, H ada ke tak ada? Ada? Tak ada? Ada? Tak ada? Ada. Positif 1. NO3. Ada? Tak ada? Ada. Negatif 1. CA. Ada ke tak ada? Kalsium. Ada. Eh, pandai dah semua orang eh. CO3. Ada ke tak ada? Ada. Negatif 2. CA. Ada ke tak ada? Positif 2. NO3. Ada. Negatif 1. CO... Bukan logam, bukan logam. Sebatian covalent. Sebatian covalent tak ada. Kosong. H2O. Cikgu buatlah kat sini. H2O. Kosong. Okay now. Cuba tengok dekat cikgu. Sebelah kiri dan sebelah kanan. Siapa yang dia menonton sahaja. Dia tak involve pun dalam reaction tu. Tapi sahaja nak menyebut kat situ. Nak tengok. Siapa? Ada berapa jenis penonton? penonton-penonton para penonton kita ada dua. Satu NO3, NO3, CA dan juga CA. Betul tak? Betul eh? Okey, jadi kita akan buat jawapan dia macam mana kelas? Cikgu Salim balik ni. 2 H plus tambah CO3 2 minus aero dapat CO2 plus H2O. Betul tak? Betul? Betul. Hilangkan. Nenek, nenek, nenek. Cikgu hilangkan. Betul tak? Yang ini, yang ini. Betul? Yang ini, yang ini. Betul kan? Betul. Okey. Betul eh? Padam ini. Okey. Besar kan tau? Okay, nak cakap ni. Siapa yang tulis macam ni, jawapan dia salah. Ha, tadi dah betul tapi salah pula. Salah. Ha. So, sebab apa? Ini last lah benda yang macam orang selalu miss. Selain daripada tu dah tak ada dah. Okay, sebab apa? Okay, cikgu explain. Reason dia macam ni. Dalam tajuk garam, kat sini tahu. Dalam tajuk garam, cikgu bagi satu contoh kalaulah kita ada kalsium karbonat. Garam selalunya dia couple. Dia mesti ada something yang positif, something yang negatif. Dalam erti yang kata yang lain, Canberra. Dalam erti kata yang lain, kat bawah ni eh. Dalam erti kata yang lain, garam terbahagi kepada dua iaitu bahagian yang positif cat ion, bahagian yang negatif adalah N ion. Okay, now. Sebelum ni kita belajar, garam ada dua jenis. Garam yang larut dalam air dan garam yang tak larut dalam air. Macam mana nak tahu jenis garam? Kita tengok bahagian belakang, kita tengok N ion dia apa. Contoh, dalam kes ni N ion dia karbonat tau. Cikgu letak kat sini eh. Kalau dekat belakang garam ni, kamu nampak perkataan dia adalah karbonat. Contoh, zinc karbonat, kuprum karbonat, kalsium karbonat, barium karbonat, aluminium karbonat. Okay. Bila dengar je perkataan karbonat, semua karbonat tak larut dalam air. Dia adalah sejenis garam yang tak larut dalam air ataupun insoluble salt. Boleh faham? Kecuali anak karbonat. Anak tu kalau ada ammonium karbonat, kalium karbonat, natrium karbonat, barulah larut dalam air. Kamu komen kat cikgu. Kalau cikgu ada kuprum dua karbonat, larut ke tak larut dalam air? Tak larut dalam air. Kalau cikgu ada natrium karbonat, larut ke tak larut dalam air? Kalau cikgu ada kalsium karbonat larut ke tak larut dalam air? Dia tak larut dalam air. Okey. Boleh eh? Okey, now. Konsep yang dekat atas ni adalah andai kata kita ada garam tak larut. Yang ni garam tak larut ni. Betul tak? Kalsium karbonat garam tak larut. Cikgu suka panggil garam tak larut ni dia adalah gangster. maksud gangster ni adalah tak boleh kacau dia. Kalau dia penonton pun biar kat dia. Jangan kacau sibuk-sibuk nak macam hilangkan dia. Contoh kalsium ni. Kan dia tak berubah pun. Okay. Faham tak maksud so cikgu? Maksud dia macam kalsium ni positif 2. Selepas tindak balas jadi positif 2. Sepatutnya kita cakap kalsium ni dia adalah ion penonton. Tetapi disebabkan kalsium ni dia adalah sebahagian daripada garam tak larut ataupun gangster ni kita tak boleh potong dia. Kita tak boleh macam tiba-tiba kita nak macam hilangkan dia lah tak boleh. Jadi jawapan untuk persamaan ion adalah kita kena buat macam ni. 2H plus yang ni tak ada masalah. Tak ada kaitan dengan gangster. Ha, yang ini ni. Ni gangster kita ni. Ca CO3. Boleh tak kita potong CO3 ni walaupun dia penyebuk? Tak boleh. Cikgu kena buat dia caco 3 juga. Macam tu. Aero hasil dia apa kelas? Hasil dia Ca ni nampak tak dia saki baki daripada gangster kita? Jadi cikgu tak boleh kacau. NO3 penyebuk hilang. Tambah dengan CO2 plus H2O. So jawapan dia adalah begini. Yang ini adalah ion hidrogen. Yang ini adalah kalsium karbonat lah. Sebatian kalsium karbonat. Kalsium karbonat. Andai kata kamu kalau kita ada garam larut, kamu buat macam biasa. Pecah macam biasa. Tapi garam tak larut saja dia gangster tak boleh kacau dia. Sampai situ jelas tak? Jelas. Habis bab yang ini sebenarnya. Jelas. Okay. Kalau jelas, cikgu bagi masa sekejap. Kamu habiskan buat yang ini. Kejap ini cikgu share screen je untuk pergi pergi kepada ayat. Uh, soalan. Contoh. At least kamu nampak contoh soalan. Okay. Yang ini cikgu bagi untuk tindak balas ni cikgu bagi dua tau. Dua eh. Kamu buat dekat cikgu eh. Yang tadi kat sana dua. Yang soalan satu saya nampak. Ha ni. Yang nak kena buat ni. Yang ni tadi dah bagi dah. Ni satu. Ni dua kena buat sendiri. Lepas tu ni yang ketiga kena buat sendiri. Lepas tu ni yang keempat kena buat sendiri. Yang ni yang kelima kena buat sendiri. Okey kelas siapa yang Uh, tak dapat kat mana-mana tu tulis dekat ruangan komen eh. Cikgu berada di komen. Cikgu ada uh, uh pula dah ada di komen tau. Cik. Okay type kat cikgu eh. Siapa yang lain yang macam oh faham dah lah. Ah, uh, maksudnya kamu kena test buat. Ada empat soalan. Dua kat sana, satu kat sini, satu kat sini. Okay. Cikgu nak kamu komplitkan persamaan kimia seimbang dan juga persamaan ion. Okey, kat sini mungkin bila kamu buat ni, bila kamu dapat kat sini mungkin kamu tak nampak. Cikgu AC waktu bila nak guna secara detail kan. Ha, tak apa, kita bagi faham betul-betul yang kat sini dulu. Nanti dekat AC tu, tak banyak benda sangat yang kita nak kena absorb. Ha, eh, Kita boleh terus ambil, oh nak buat persamaan dah erti. Oh nak buat kadar tindak balas, dia punya graf dia dah faham. Jadi soalan 10 markah tu kamu tak rasalah terlalu banyak benda. Okey, silakan. Cikgu duduk dekat komen eh. Okay, kelas dah ke belum? Ada yang nak screenshot kat mana satu? Sebelum cikgu bagi contoh soalan. Cikgu kata tadi ke sebelas kan? Dah settle. Okay, so yang dekat sini besarkan sekejap eh. Okay, garam. Eh, mana tau tadi? Oh, yang kat sini. Ha. Uh. So yang kat sini. Cikgu suruh kamu buat yang bawah kan? Sekejap eh. Cikgu suruh kamu buat yang bawah kan? Soalan nombor empat ni. Tahu tak? Kamu listkan ion mana? So, kita akan tengok sini adalah garam tak larut kan? Ah, ha, garam tak larut, kamu tak boleh pecahkan dia. Okay, garam, kena tengok bahan. Kamu tengok kena start daripada bahan tindak balas. Ni dengan ni. So, yang ini garam tak larut. Jadi, bila garam tak larut, maksud dia bahan tu kita tak boleh macam hilangkan benda Allah ni tak boleh. Hasil ni tak apa. Faham tak Ustaz Cikgu? Maksudnya yang ini garam tak larut, kita tak boleh pecahkan. Tetapi kalau kamu tengok kat sini, okay, yang ini memang garam tak larut juga. Tetapi kita kena tengok macam mana Cikgu nak cakap. Daripada bahan ni, okay, kita ada Ca, kita ada CO3. Jadi kalau kamu nampak ada Ca dengan CO3 ni, kita tak boleh hilangkan. Ca ni kena stay, yang lain ni kena stay lah. Tapi dalam kes ini, SO4, sini pun SO4 penyebok. yang ini kita boleh hilangkan dia. Okay, hilangkan dia. Cikgu nak pergi kepada soalan. Boleh tak? Kalau kamu nak screenshot ke apa benda, dah, ni tahu kejap lagi mungkin dah tak screenshot. Cik, at least kamu, cikgu tunjuk satu contoh soalan yang relate dengan benda ni. Boleh? Boleh? Boleh, boleh. Okey, cikgu share screen eh. Okey, boleh. Okey, satu, dua, tiga, cikgu share screen. Cikgu duduk dekat kamera lain eh.